rojak macam tu. Jangan lupa, kalau ada yang nak beli Man Tropic, jangan lupa ya. Boleh klik dekat beg kuning. Yang ni merah sikit. Sedap. Sedap awak. Masam-masam manis, guys. Limau Bali atau limau gedang atau pomelo. Pomelo. Sedapnya pomelo. Macam makan nasi je. Sedap. Kalau adik-adik nak makan, adik pergilah cari ni, limau ni. Ada dekat R&R, ada dekat pasar pun, ada dekat kedai jual buah-buahan. Makcik pun ada jual tapi dah habis dah. Laku. Buah ni bermusim tau. Kadang-kadang dia ada banyak. Kadang-kadang susah nak cari. Tetes screen, guys. Okey. Mari makcik makan buah mangga pula. Ni buah mangga, ya. Malam ni saya pergi Melaka. Oh, ya ke? Awak pergi Melaka buat apa? Makcik kupas dulu, ya. Kupas dulu mangga ni. Cuba di komen-komen. Tolong nenek. Oh, tolong nenek. Cuba komen.